Hai, Assalamualaikum. Terima kasih kerana menonton. Nama saya Kamarudin. Jangan lupa ya, subscribe channel saya, Online Majlis Ilmu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal'aqibatu lilmuttaqin ala umuri dunia wad-din. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh wa nusalli wa nusallim ala habibil karim sayyidina Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bishrah li sadri wa yassir li amri wa hlu nuqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi ma syaa Allah la yasuqul khaira illa Allah ma syaa Allah la yasrifu su'a illa Allah ma syaa Allah ma kana min ni'matin fa min Allah ma syaa Allah wa la hawla wa la quwwata illa billah Al-Aliyyil Azim amma ba'd. Yang dihormati tuan pengacara majlis, juga merangkap pengerusi masjid, seluruh ahli hutan kuasa, tuan-tuan imam, pegawai-pegawai masjid, para asatizah alim ulama, ibu-ibu, ayah-ayah, tuan-tuan, puan-puan sedang hadirin dan hadirat yang dirahmati sekalian, alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang limpah kurnia inayah taufik di sisi Allah, kita dipertemukan pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan, masjid ni tak asing bagi saya sebenarnya. Saya dah mengajar di masjid ni semenjak tahun 2014. Ini dah berapa? 15, 16, 17, 18. Dah 5 tahun. Tapi tak jumpa dengan lelaki-lelaki, saya jumpa dengan perempuan saja. Dan selesai dah, dah habis dah kitab saya baca, tuan-tuan sekalian. Salih Asyamat. Maka habislah, tak ada dah. Dah berhenti dah kuliah muslimat tu. Alhamdulillah tuan-tuan, baru je bulan lepas habis kitab. Salih Allah Muhammad. Dan putera perdana lah mula-mula saya jejak kaki mengajak sebelah KL ni di putera perdana ni lah. Nak cerita dia. Lepas tu masuk ke Putrajaya. Seterusnya. Menjak 2014 yang lepas. Subhanallah tuan-tuan Salih Muhammad. Nah. Jadi, bukan. 2012. 2013. Lebih kurang itulah. Baik, tuan-tuan yang dirahmati sekalian, alhamdulillah puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tajuk yang nak kita bincangkan pada malam ni, tuan-tuan sekalian, Allah Tuhan kita dan kita merupakan hamba Allah. Daripada tajuk ni, tuan-tuan, kita nak faham pasal apa Allah jadikan kita. Apa tujuan Allah jadikan kita? Macam orang punya persepsi kenapa Allah jadikan dia. Tambah-tambah kalau orang yang Allah uji dia dengan sikit ujian. Bila Allah uji seorang itu, selalu dia akan keluar perkaitan yang sama. Dia akan sebut pasal apa Allah jadikan dia. Adakah Allah nak jadikan dia ni sebab Allah nak uji dia dengan benda yang dia hadapi itu? Mari kita tengok apa yang Allah sebut dalam surah Az-Zariyat. Surah Az-Zariyat ayat 56. Allah sebut, وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسِ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Tentu semua apa ayat ni? وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Dan tidaklah aku menciptakan jin dan manusia melainkan supaya mereka beribadah kepada aku. Tuan-tuan, Allah mulakan ayat ni dengan perkataan nafi dulu. Seolah Allah nak beritahu dekat kita, kalau tak kerana yang ni, aku tak jadikan seorang pun daripada kamu. Kita selalu sebut ayat nafi ni, tuan-tuan, dalam kalimah tayyibah kita. Kalimatun tayyibatun. Apa kalimah tayyibah kita? Kalimah tayyibah yang menjadi satu pokok yang dengan dia akan menjalar akar yang tinggi, Allah sebut dalam Quran. Apa dia kalimah tayyibah? La ilaha illallah. Kalimah tayyibah. Dengan kalimah tayyibah ni kata ulama mufassirin, apa saja yang kita buat dalam hidup kita semua akan naik kepada Allah. Tanpa kalimah tayyibah ni, tuan-tuan buat pilah apa pun. Tuan-tuan sedekah pilah jutaan ringgit pun. 10 sen pun Allah tak kira dan Allah tak pandang. Tuan-tuan, dengan kalimah tayyibah ni, tuan-tuan senyum saja, Allah akan bagi pahala naik kepada Allah.
Tuan-tuan buat apa? Tuan-tuan lalu jalan, ada satu batu, ada satu paku duduk di jalan yang boleh nanti menyebabkan pancit tayar kawan kita yang nak pergi ke masjid. Tuan-tuan ambil, Nabi SAW sebut, aku melihat ada orang yang bergelumang dia dengan kenikmatan dalam syurga hanya kerana dia mengangkat satu benda yang mengganggu jalan orang mukmin sebab kalimah thayyibah dia. Dan kalimah thayyibah ni lah tuan-tuan, Allah mulakan dengan nafi dulu. La ilaha, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan, tidak ada Tuhan. Allah nafi dulu siap-siap, kemudian baru Allah letak balik melainkan Allah. Boleh tak Allah sebut Tuhan kamu Allah? Boleh sekat tu? Boleh. Tapi Allah nak nafi dulu. Kalau Tuhan kita Allah, mungkin ada Tuhan yang lain. Tu kadang-kadang kita duduk salah cakap tuan-tuan. Kita duduk bila ada orang, dia kata apa? Allah tu Tuhan aku. Kamu dengan Tuhan kamu, aku Tuhan aku. Salah tuan-tuan. Tuhan dia pun Allah, sama juga. Faham ni? Yang betulnya apa? Lakum dinukum waliyadin. Untuk kamu agama kamu. Untuk aku agama aku. Agama kita Islam, al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Islam itu tinggi dan tidak ada yang lebih tinggi daripada dia. Kita tidak mengiktiraf mana-mana agama yang lain selain pada agama Allah. Allah sebut al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam dina. Pada hari ini telah aku sempurnakan untuk kamu, kata Allah dalam Quran. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, telah aku sempurnakan untuk kamu agama kamu. Sallallahu alaihi wasallam. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan aku telah sempurnakan nikmat aku kepada kamu, iaitu Islam, sempurna, complete pada waktu tu. Dan aku redha Islam itu agama aku. Redha Islam tu agama. Islam saja agama yang Allah redha. Yang lain Allah tak redha satu pun. Bila satu ayat Ali Allah kata apa? Lakum dinukum waliyadin. Untuk kamu agama kamu. Kamu nak percaya apa? Tu kamu punya hal. Untuk kita Islam, Islam saja, tak ada agama yang lain yang kita redha. Dan Islam duduk paling atas. Tanya Allah S.W.T. Muhammad, tuan-tuan. Baik. Kalau bab agama, Allah sebut agama kamu, agama aku. Tapi dalam bab Tuhan, Allah Tuhan dialah. Dia pun Allah, Tuhan kita pun Allah. Jangan duk kata Tuhan kamu, Tuhan aku. Kita fahamlah ni maksud tuan-tuan. Allah kata la ilaha illallah. Tidak ada. Allah mula dengan nafi dulu. Sama dengan yang ni. Dia kata wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun. Dan tidaklah aku jadikan jin dan manusia ni melainkan untuk ibadat kepada aku. Allah kata kalau tak pasal yang ni, aku tak jadi seorang pun daripada kamu. Jadi untuk apa? Untuk buat ibadat pada Allah. Tuan-tuan, ada dua kehendak Allah. Bila Allah jadikan kita ni, ada dua kehendak Allah. Yang pertama dia panggil iradah diniyah. Yang kedua dia panggil iradah kauniyah. Yang Allah kata ni, tidak aku jadikan jin dan manusia melainkan untuk ibadat padaku, dia panggil iradah diniyah. Kehendak Allah untuk kita melakukan semua jenis amalan kebaikan. Semua jenis amal-amal soleh. Iradah kauniyah, itu terkandung tuan-tuan benda-benda yang mampu untuk kita buat tapi Allah tak berkehendak untuk kita buat. Maksiat. Dia buat maksiat. Tuan-tuan boleh dah buat maksiat? Siapa yang bagi pada tuan-tuan kekuatan untuk pergi buat maksiat tu? Kita dalam hidup kita tu dah sekalian salih Allah S.W.T. Muhammad. Ada orang Allah bagi dekat dia kekuatan, kelebihan untuk dia pergi buat maksiat tu. Siapa yang bagi dia kelebihan tu? Allah yang bagi. Tapi Allah suruh dia buat? Tak. Tuan-tuan faham ke cerita apa ni? Tuan-tuan macam confused kan ni? Tengok tak? Salih Allah S.W.T. Muhammad. Allah bagi kita kekuatan tu. Dia boleh berjalan pergi dekat kedai nombor ekor tu. Tengok ni? Allah bagi dekat dia duit untuk dia pergi tinggal nombor ekor tu. Bukan Allah suruh dia pergi tinggal nombor ekor tu, tapi dia pergi buat juga. Kekuatan iradah tu siapa bagi? Allah bagi ke dia. Tapi Allah tak mau dia buat benda kauniyah. Tapi Allah jadikan dalam hidup kita ni tuan-tuan, dia panggil iradah diniyah. Iradah diniyah. Salih Allah S.W.T. Muhammad. Kehendak Allah untuk kita melakukan perkara-perkara yang disuruh dan dituntut oleh Allah. Tuan-tuan, tuan-tuan kena ingat ni lelak. Kita ni tuan-tuan hidup dekat dunia ni sat je. Sekejap je. Tuan-tuan jangan rasa lama. Kita hidup dekat dunia ni, tuan-tuan sekarang ni umur apa? 40, 50, 60. Tuan-tuan Nabi SAW sebut, umur umatku baina sittin ila sab'in. Umur umatku 60 ke 70 tahun.
Dan sikit saja yang melepasi dia. Sikit saja yang melepasi dia. Salih Allah Syed Muhammad. 60 tahun, 70 tahun kita hidup dalam dunia ni tuan-tuan, kita rasa macam lama sangat dah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab dekat ni lah yang kita berasa hakul yakin ni begini. Waktu kita duduk dalam perut mak kita dulu, ada dah kita hidup dah. Waktu tu hidup kita tuan-tuan, dia panggil alam roh. Kita duduk dalam alam roh. Sebelum kita masuk dalam perut mak kita. Sebelum tu, kita hidup alam roh. Berapa lama kita hidup dalam roh tu? Tak tahu. Panjang tempohnya kita tak tahu. Ada orang turun dulu, dia jadi orang terdahulu. Ada orang belum turun lagi. Sampai dekat dengan kiamat baru dia turun. Berapa tahun, berapa ribu tahun? Tak tahu. Allah Alam. Kemudian kita masuk dalam rahim mak kita. Berapa lama duduk dalam rahim mak kita? Kata Nabi SAW, yujma'u khalqu fi batni ummihi 40 yawman nutfah thumma yakunu 'alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yursalu ilayhi al-malak fa yunfikh fihi ruh wa yu'maru bi arba'i kalimat bi katbihi rizqihi wa ajalihi wa 'amalihi wa syaqiyyun aw sa'idun ila akhir hadith daripada Allah Mas'ud radhiyallahu anhu, hadis sahih. Nabi kata dihimpunkan kejadian kamu dalam perut ibu kamu 40 hari an-nutfah, campuran air mani lelaki perempuan. Waktu ini belum hidup lagi. 40 hari. Thumma yakunu 'alaqah, kemudian tukar jadi 'alaqah, segumpal darah. Mithla dhalik, seperti di atas juga 40 hari. Hidup lagi? Tak hidup lagi. Thumma yakunu mudghah, kemudian berubah dia jadi mudghah, seketul daging. Mithla dhalik, seperti di atas juga 40 hari juga. Di 40 hari campur 40 hari, campur 40 hari. Jadi 120 hari. Bahagi dengan 30 hari, jadi 4 bulan. Waktu usia kandungan dalam perut kita, perut kita ni bukan 4 bulan, 9 tahun lah. Tak beranak-beranak lagi. Dalam perut mak kita, selepas 4 bulan, thumma yursalu ilaihil malak, kemudian diutuskan kepadanya malaikat, fayunfukhu fihi ruh, ditiupkan roh padanya. Maksudnya, kita mula hidup dalam kandungan mak kita, usia kandungan berapa bulan? Berapa bulan? 4 bulan. Jadi, total kandungan 9 bulan, average out lebih kurang, kita hidup dalam perut mak kita selama 5 bulan. Betul tak ni? 5 bulan. Kemudian kita pun keluar mai ke dunia. Bila hidup di dunia, berapa lama? Nabi SAW sebut 60 ke 70 tahun, sikit je yang lepas. Mati masuk alam barzakh. Dalam alam barzakh hidup ke mati? Selepas mati. Kita hidup di alam barzakh. Hidup yang macam mana Ustaz? Tak ada siapa mai cerita kita hidup macam mana alam barzakh. Yang pasti hidup tak? Hidup, sebab Nabi SAW cerita, Salih Allah Sayyid Muhammad, nanti ada orang yang akan dapat azab dalam kubur. Ada orang dapat nikmat dalam kubur. Dihamparkan permaidani yang indah daripada syurga. Dibuka satu pintu, nampak tempat duduknya dalam syurga. Angin daripada syurga dah masuk. Dia rasa nikmat di alam barzakh. Ada orang pula, tuan-tuan sekalian, dibawa api daripada neraka, diletak, dipanggangnya siang dan malam, dibalik-balikkan, jatuh daging isi dia. Maksud, dia rasa nikmat, dia rasa azab. Hidup tak di alam barzakh? Hidup cara alam barzakh. Berapa lama hidup alam barzakh? Yang hidup pada zaman Rasulullah SAW dulu sampai sekarang dah 1500 tahun. Yang sebelum tu mungkin dah 2000 tahun, mungkin dah 3000 tahun. Kita kalau mati, berapa lama nak tunggu tu? Sampai hari kiamat, hari kebangkitan. Mungkin ratusan ribu tahun duduk di alam barzakh. Ada orang dapat nikmat, ada orang dapat azab. Kalau nikmat seronok ribu-ribu tahun. Kalau azab beribu-ribu tahun. Mana alam barzakh? Alam barzakh tu saja dah jauh lebih panjang daripada hidup kita di dunia ni. Faham tak ni? Nak beritahu kan panjang mana pun hidup kat dunia ni. Barzakh nanti jauh lebih panjang lagi. Bangkit di padang mahsyar.
waktu kita berdiri sahaja, berdiri sahaja. Tak cerita waktu kita bangkit, tak cerita waktu kita duduk di dalam, belum waktu kita belum dibangkitkan. Waktu roh masih belum masuk dalam hidung kita, menjalar ke dalam tubuh kita sampai kita bangun. Waktu kita bangun, kita nak pergi berhimpun di satu tempat tu, nak bergerak pergi berjalan, nak berhimpun, itu pun dah tak tahu berapa lama. Waktu kita berdiri di tempat yang sama, berdiri di tempat yang sama, matahari tegaknya di atas kepala sampai peluh tenggelam dekat perut, dekat dada, dekat hidung, ada yang tenggelam langsung. Itu satu riwayat saja saya nak petik. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam cerita, kamu akan berdiri di tempat yang sama 70 tahun tidak diendahkan. Ini bukan cerita keseluruhan mahsyar tu. Waktu kita berdiri itu saja tu, tu 70 tahun lebih daripada usia tuan-tuan hidup kat dunia ni. Berdiri itu saja. Lepas tu bila dibawa kitab masalah semat tuan-tuan, bawa kitab kita nak dihisap, nak ditimbang, dipasang mizan, menunggu tempoh, menunggu. Tuan-tuan boleh bayang seorang di depan kita, kita duduk belakang seorang ni, dia seorang duduk kat depan kita. Ni nak timbang mizan ni. Daripada dia baligh sampai hari dia mati, seringgit yang pertama, seringgit yang kedua, seringgit yang ketiga yang dia belanjakan waktu hidup di dunia lalu. Seringgit yang pertama selepas baligh, kamu dapat mana duit ni? Halal ke haram? Halal, siapa kata halal? Pergi cari orang yang kata halal dekat tu, pi tuntut dekat dia sebab duit ni haram. Pi cari dia tu, kita pula pi cari dia pula tu. Sebagainya Ustaz Zaman, rujuk dengan orang tu pula, macam mana kamu boleh kata duit ni halal kat dia walau duit ni haram? Kamu rujuk pula dengan dia tu. Mungkin seringgit kita belanjakan waktu hidup di dunia hanya 5 minit. Tapi nak kira, nak belanja tu tuan sekalian, nak kira tu mungkin makan masa bertahun-tahun. Tu baru seringgit yang pertama, seringgit yang kedua, seringgit yang ketiga, seringgit yang keempat tu, sampai dia mati tu umur dah 60-70 tahun tu. Tu tak kira lagi amal dia di dunia, tak kira lagi apa perbuatan dekat dunia. Ya Allah, nak kira, nak timbang dia, nak tunggu orang tu, nak tunggu orang ni. Dia seorang hidup depan kita. Tuan-tuan boleh bayang kalau ada satu kaum, satu umat duduk depan kita, berapa lama kita nak tunggu? Tuan-tuan faham tak ni? Ni belum masuk syurga neraka lagi ni. Ni baru duduk padang mahsyar ni. Jauh lebih lama daripada kita hidup di dunia ni. Masuk syurga, masuk neraka lagilah tuan-tuan, abadan abada. Innal ladhina amanu wa amilus salihat ulaikahum khairul bariyah jazauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiyal anhar khalidina fiha abada. Orang beriman, beramal soleh, mereka ni sebaik-baik manusia, sebaik-baik kejadian. Allah akan wariskan kepada mereka syurga adnin yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Mereka kekal di dalamnya sampai bila-bila. Tak keluar-keluar dah. Yang ni tuan-tuan tak boleh nak timbang, tak boleh nak buat percentage. Kalau waktu hidup, katalah dekat alam barzah hidup 1,000 tahun. Kalau alam barzah 1,000 tahun, kita hidup di dunia 60 tahun, 1,000 dengan 60 boleh dapat juga kira persen, 6%. Faham tak ni? Tapi kalau barzak, kalau dekat akhirat sana, dekat syurga tuan-tuan sekalian, ni tak ada nak calculate, tak boleh nak calculate. Pasal duduk dekat sana infinity. Tak ada infinity war. The Avengers. Tuan-tuan, duduk sana tak mati-mati dah, tak hidup sampai bila hidup. Masya-Allah. Kalau nikmat sampai bila. Tapi kalau azab, innal ladhina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ya, orang kafir, orang-orang yang mensyirikkan kepada Allah, syarrul bariyah mereka ni. Syarrul bariyah ni apa? Sebaik-baik, sejahat-jahat manusia. Mereka akan dimasukkan ke dalam neraka. Mereka kekal di dalamnya. Tuan-tuan sekalian, maksud apa? Duduk dalam neraka tak keluar-keluar dah sampai bila-bila. Azab. Kalau setahun azab keluar tak apa lagi. 20 tahun azab tak apa, nanti lepas 20 tahun keluar balik. Ini tak keluar-keluar dah sampai bila-bila. Makan buah zakum,
Fasyaribun alaihi minal hamim. Minum dia air daripada air hamim, air yang sangat panas. Wa in yastaghithu yughasu bima in kalmuh yashwil wujuh. Bi'sas syarab wa sa'at murtafaqa. Allah cerita dalam surah Al-Kahfi. Apabila mereka minta minum sebab dahaga, diberikan minuman kepada mereka ni umpama tembaga yang cair. Bila mereka minum, jatuh gugur daging-daging muka disebabkan panasnya air tersebut. Itulah minuman mereka sampai bila-bila. Allah Rabbi. Diceritakan riwayat oleh Syekh Abu Bakar. Satu riwayat dari Nabi SAW. Ahli neraka nanti, mereka duduk ni di celah-celah tali-tali besi neraka. Ada rantai-rantai besi yang duduk di celah-celah manusia ahli neraka ni. Rantai-rantai besi ni bergeser-bergeser. Orang yang duduk dalam di celah akan tunggang-langgang disebabkan tali-tali yang bergeser tu. Tali tarik, tali tolak, tali ni tolak. Orang yang ahli neraka ni tunggang-langgang, tertungging-tungging-tungging. Berdarah-darah tubuhnya. Disebabkan lama darah tu akan bernanah-nanah tubuhnya. Nanah dan darah orang-orang yang bergeser dengan tali-tali besi-besi daripada neraka ni akan berkumpul di satu lopak. Dan itulah yang akan diminum oleh ahli-ahli neraka. Tuan-tuan, dan duduknya kekal sampai bila-bila. Tuan-tuan faham tak ni? Nak cerita apa? Nak cerita sebenarnya tempoh kita kat dunia ni di antara tempoh paling pendek berbanding dengan masa-masa kehidupan kita. Kalau macam tu, nak buat apa? Buat apa duduk bazirkan waktu kehidupan kita dunia ni dengan benda-benda yang tak ada faedah apa-apa? Tuan-tuan faham tak? Tempoh kita ni pendek sangat, tuan-tuan. Dan masalah kita ni apa? Masalah kita ni, kita dah buang masa kita sangat banyak dah, tuan-tuan. Tuan-tuan cuba fikir balik. Tuan-tuan muhasabah balik. Allah sebut dalam Quran. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Apakah kamu mengira bahawa sesungguhnya kami menciptakan kamu tu main-main saja? Ingat Allah cerita kita ni main-main je. Buat-buat main-main macam tu saja. Nak buat-buat macam tu. Dan bahawa kamu tidak akan dikembalikan kepada kami. Nak tanya kat kita tentang sekalian. Masalah Allah S.W.T. Muhammad. Allah sebut dalam Quran lagi. Ayah sabul insanu ay yutraka sudah. Apakah manusia mengira bahawa dia akan dibiarkan begitu saja tanpa dipertanggungjawabkan apa-apa yang dia buat? Tuan-tuan, tuan-tuan ingat ni elok-elok. Tempoh masa kita hidup di dunia ni, tuan-tuan, sangat limited. Sangat terhad. Daripada tempoh yang Allah bagi dekat kita dulu, daripada kita baligh sampai hari ni. Ada kita dah umur 40 tahun. Ada kalang kita umur 50 tahun. Berapa lama dah, tuan-tuan, masa yang telah kita buang saja. Kita buang saja. Ni muhasabah salah. Kita muhasabah tengok. Kita buang saja, buang saja. Kita tak ada ibadat. Kita tak ada sembahyang sunat. Kita tak ada baca Quran. Bukan sakat benda tu. Bukan bekat benda sunat. Benda wajib pun kita buang, kita tinggal. Tak sembahyang dulu, tuan-tuan. Berapa lama kita tak sembahyang, tak sempurna sembahyang kita. Berapa lama kita tenggelam dalam maksiat. Ada di kalangan kita, tuan-tuan, dalam tempoh dulu ni kita pernah berzina. Ada. Ada di kalangan kita, tuan-tuan, dalam tempoh hari tu ni, tuan-tuan, kita pernah minum arak. Ada. Dosa besar kita pernah buat, tuan-tuan. Allah tutup aib kita ni. Allah tak tunjuk seorang pun. Ni duduk depan saya ni, tak ada seorang pun tanda yang dia pernah buat maksiat. Tapi ada tak kita buat? Ada tak ni? Oh, ni pasal apa? Tak mau angguk ni. Tak pun nak mengaku nampak kaya. Ada tak? Ada, tuan-tuan. Allah tutup aib kita. Cuma satu je saya nak tanya. Dalam tempoh kita dah mula balik kepada Allah. Dalam tempoh Allah bagi hidayah dekat kita ni, kita dah mula main masjid. Tuan-tuan rasa, tuan-tuan mampu tak nak tampung dosa-dosa yang pernah kita buat dulu ni? Ni, kita baru duduk belajar-belajar baca Quran yang belum fasih ni, yang masih tergagap-gagap ni, baru 2 tahun. Kita baru duduk belajar-belajar sembahyang sunat ni, tuan-tuan. Itu pun malas lagi nak buat ni. Berasa macam, ya Allah, beratnya nak buat ni. Tuan-tuan, ini baru dalam tempoh setahun dua ni aja. Yang kita buang dulu, yang kita tinggal dulu, yang kita tenggelam dalam maksiat ni, tuan-tuan, 30 tahun. 30 tahun.
Kalau boleh nak patah balik time tu, nak patah balik time tu, tak mau buat apa yang kita buat dulu ni. Tapi benda dah lepas dah, nak buat macam mana? Faham tak ni? Ni berapa lama baki yang duk ada ni? Ni berapa lama lagi baki yang kita duk malas sangat ni? Yang kita rasa macam lama lagi aku nak hidup ni. Yang tadi tak semayang sunat subuh tadi. Yang tak main semayang kat masjid tadi. Yang tak baca Quran hari ni. Yang tak main sunat duha hari ni. Kenapa? Rasa esok boleh buat lagi. Dulu kita dah tak buat. Bila yang kita nak buat? Kedepan kita nak buat. Apa jaminan kita boleh sampai ke depan tu? Limited sangat tuan-tuan. Allah tak jadikan hidup kita ni melainkan untuk ibadat. Kat dia ingat yang tu. Nombor satu sekali. Tujuan Allah jadi kat kita bukan sebab nak suruh kita pergi cari kerja. Nombor satu tujuan Allah bagi hidup kita tuan-tuan bukan suruh kita nak pergi buat benda-benda yang lain. Bukan nak suruh makan, bukan nak suruh minum, bukan nak suruh berkahwin, bukan nak suruh yang lain. Tak. Allah suruh nombor satu sekali buat ibadat pada Allah. Cuma jangan salah faham erti ibadat tu. Tuan-tuan, ibadat ni ada dua. Satu ibadah khususiyah. Satu ibadah amaliyah. Ibadah khususiyah ni tuan-tuan, ibadat-ibadat khusus. Puasa, semayang, zakat, haji, zikir. Faham tak silam saya? Baca Quran. Itu ibadat-ibadat khusus dia panggil. Kena buat? Buatlah. Yang tu kena buat, kena susun, elok-elok. Yang kedua, dia panggil ibadah amaliyah. Ibadat-ibadat yang kita convert daripada adat kita. Mandi, makan nasi, pergi kerja, pakai baju. Faham ni? Tidur. Semua benda kita buat tu, semua boleh jadi amal juga, boleh jadi ibadat juga. Nak buat macam mana nak tukar kehidupan kita yang kita buat tu daripada adat menjadi ibadat ialah dengan kita niat perbuatan tu kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang mai malam ni, alhamdulillah ramai tuan-tuan. Insya-Allah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, baik. Mai kita tengok dalam kehidupan kita apa kita boleh buat daripada kita bangkit tidur sampai kita tidur balik. Yang dengan perbuatan tersebut boleh jadi pahala aja sepanjang hidup kita. Tuan-tuan, jangan letih buat amal. Tuan-tuan penat buat amal. Tuan-tuan, kita main malam ni penat tuan. Kita balik kerja, hari ni tak kerja. Alhamdulillah. Mak ni. Tapi hari-hari kita kerja, ada kuliah kat masjid, kita main, kita penat. Sampai tak sempat jumpa anak. Balik-balik tadi, salih asyamat tuan, kita balik-balik kerja, mandi-mandi-mandi pun semua. Balik lagi lepas-lepas kuliah, balik tengok anak, dah tidur lah. Tak sempat nak tengok anak. Tuan-tuan, kita rasa kita duduk main masjid, duduk buat ibadat ni sampai tak sempat jumpa anak. Orang yang duduk sibuk cari dunia pun tak sempat jumpa anak macam kita kak. Tuan-tuan rasa penat. Lagi nak pergi masjid, lagi nak sembahyang jemaah, lagi nak baca Quran, lagi nak sembahyang sunat, nak kerja lagi, mana buat ibadat lagi. Tuan-tuan, orang yang duduk sibuk cari dunia tu pun penat sama macam kita. Faham tak ni? Beza dia apa? Beza dia nanti, kita akan waktu kita mati nanti, kita akan berehat. Rehat aja, tenang aja, seronok aja. Sedangkan mereka, mereka penat. Tapi penat mereka masuk dalam akhirat nanti lebih penat. Lebih kena azab. Sebab tu sabarlah dengan ibadat. Tuan-tuan, Imam Ghazali rahimahullah ta'ala sebut dekat kita, nak masuk syurga, kena sabar. Tiga sabar. Nak masuk syurga, kena sabar. Sabar dengan tiga benda. Yang pertama, sabar dengan ibadat. Nak buat ibadat memang kena sabar tuan-tuan. Sabar. Tadi pengerusi sebut dah, jangan belunjuk kaki, sabar. Tengok. Dan kita mengaji macam itulah. Tutup guru kadang-kadang ada tutup guru yang sangat tegas. Dia tak mau hilang berkat dalam majlis ilmu dah sebab tu dia tegas. Anak, saya lihat semak kita mengaji dulu macam itulah. Duduk iftirash. Tuan-tuan boleh ke duduk bersila? Saya dulu mengaji tak boleh duduk bersila tuan-tuan. Kena duduk macam tahiyat awal. Tuan-tuan boleh bayang. Tok guru mengajar 4 jam. Habis-habis sekejap tuan-tuan berjalan macam lepas lari maraton. Ni tegang habis kaki-kaki. Ada sabar. Buat macam mana kita nak menuntut ilmu? Cuma saya nak ajak.
Tuan-tuan, bila ustaz-ustaz mai antara adab lah yang tok-tok guru kita ajak. Bila tok-tok guru mula start nak mula kuliah, dia akan mulakan dengan doa. Kan? Waktu tuan-tuan doa, waktu tok guru doa, tuan-tuan angkat tangan. Amin sekali dengan dia. Buat doa dia berkat. Kan? Tuan-tuan doa sekali dengan dia. Waktu tu, guru kami ajak lah. Kaki kan, jangan bersila lagi. Waktu tu mula dengan iftirash dulu. Mula kaki macam duduk dengan macam tahiyat awal. Sampai dia habis doa dia, baru tuan-tuan turun tangan, lepas tu tuan-tuan tak bersila, tak apa. Itu dia antara adab dia. Kalau boleh, waktu duduk dalam kuliah tu, duduk. Dia kata, ustaz, tak jaduk suruh banyak-banyak sangat, ustaz. Kami boleh main, dia pun besar rahmat dah. Kami boleh main, dia pun besar rahmat, ustaz. Suruh lebih-lebih, kita tak main terus lah, ustaz. Kalau nak cerita adab. Tuan-tuan, sebab ibadat memang kena sabar. Tuan-tuan nak dapat pahala banyak, memang kena sabar. Tuan-tuan, nak semayang sunat, 2 rakaat je, tuan-tuan. 2 rakaat je. Ringan je semayang sunat. Tuan-tuan, bukan nak tunggu baca surah panjang-panjang macam para sahabat Nabi duk buat. Sayyidina Osman radhiyallahu anhu, tuan-tuan boleh khatam 30 juzuk Quran dalam sunat witir dia. Dah, kita bukan nak buat macam tu. Kita nak semayang sunat, kadang surah pun tak baca. Betul tak ni? Pas tadi semayang sunat dia baca surah tak? Kau mengaku kan? Tak baca. Boleh buat je tuan-tuan. Tak apa. Tak apa tuan-tuan. Buat je. Tapi nak buat 2 rakaat yang tak baca surah tu pun Allah saja yang tahu macam mana berat dia. Betul tak ni? Mengaku tak? Pun tak mengaku juga. Hebat orang putera perdana ni. Nak bangun 2 rakaat. Ya Allah. Allah saja yang tahu. Subhanallah. Susahnya. Sabar. Sabar. Nak baca Quran. Hari ni baca Quran nak. Tuan-tuan, muslimat baca Quran hari ni. Ya, muslimat baca hari ni. Bumpang aja baca orang lelaki ni. Tak apa hangguk ni. Siapa baca Quran kat tangan? Siapa tak baca Quran kat tangan? Apa dua-dua tak angkat siapa? Ni, tuan-tuan muslimat, saya nak bagi satu tips boleh tak pasal Quran ni? Quran ni kan, dia, salih Allah syamad, pasal apa kita malas baca? Sebab kita tak lancar. Kalau kita lancar baca, sedap lah tuan-tuan. Kan? Macam kita tadarus Quran kan, kita tadarus. Kena kita tadarus kat surah Yasin. Best ho. Elok tadarus sampai kat kita surah Yasin. Syok tuan-tuan, laju. Orang kata, satu muka sudah. Tak apa. Saya baca sampai habis surah Yasin ni. Amboi. Pasal apa? Seronok kan lancar. Tuan-tuan boleh bayang tak? Kalau seluruh Quran kita lancar macam surah Yasin. Best tak? Tuan-tuan tahu tak pasal apa Yasin kita lancar sangat bacaan dia? Tahu siapa? Pasal kita selalu baca. Faham tak ni? Walaupun kalau dalam Quran tu kita bukan tahu pun surah Yasin tu kat mana. Orang tengah baca surah Yasin, dia masuk lambat. Dia masuk surah lambat, dia tengok surah Yasin tu duduk kat tengah-tengah. Dia lambat, dia malu nak pergi ambil surah Yasin tu. Dia pergi duduk kat tepi tu, dia ambil Quran. Sambil orang duduk baca Yasin, sambil dia duduk baca, dia duduk ikut baca. Sambil tu dia duduk cari surah Yasin dalam Quran. Sampai orang sedekah lalu azim, dia cari tak jumpa lagi. Tapi laju bacaan. Kita nak henti azan dulu, Ustaz. Sila.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulullah wa ala alihi wa sahbihi man wala. Ni pasal apa? Sebab kita rajin baca, selalu baca, lama-lama kita lancar lah. Alangkah cantiknya kalau seluruh Quran tu lancar dia sama macam kita baca surah Yasin. Best kan? Best tuan-tuan? Best tu? Macam mana nak buat? Kena ulang baca. Bayangkan kalau tiap-tiap tahun kita khatam Quran. Saya tak minta tiap-tiap bulan kot tak mampu buat. Susah nak buat. Kalau tiap-tiap bulan nak khatam Quran, sehari kena baca satu juzuk. Susahlah hari tu. Ramadan hari tu pun menggelupa nak habis Quran. Tuan-tuan, setahun sekali sudah. Kalau setahun sekali, kalau umur kita dah 40 tahun, dah 40 kali khatam Quran. Oh, baik lah tuan-tuan. Ancang aja baca. Macam mana nak buat? Target setiap tahun nak khatam sekali Quran. Sekali ya? Tuan-tuan, target 10 bulan. 10 bulan. Ni saya nak bagi tips ni. Tapi tuan-tuan kena istiqamah lah. Target 10 bulan untuk khatam Quran. Pasal apa 10 bulan? Pasal 2 bulan lagi tu, reserve. Reserve. Reserve yang pertama, in case pelajar. Tak dapat settle 10 bulan, boleh pergi 11 bulan. Sebulan lagi, bulan Ramadan. Bulan Ramadan insyaAllah, boleh khatam Quran lagi best. Kalau Ramadan khatam Quran, maksud setahun tu akan dapat 2 kali khatam Quran. Boleh faham dekat tu? Okay. 10 bulan, kita ada Quran 30 juzuk. 30 bahagi dengan 10, maksudnya 1 bulan kena baca 3 juzuk. Betul tak ni? 1 bulan kena baca 3 juzuk. Rasa macam banyak oh. Sebulan 3 juzuk nak baca ni rasa macam banyak oh. Tunggu sekejap. Kita kecilkan lagi. Sebulan ada 30 hari. 30 hari, 1 juzuk ada 20 muka surat. 1 juzuk, 20 muka surat. Kalau 3 juzuk, dah 60 muka surat. Kan? Tuan faham tak ni? Ha. 60 muka surat bahagi dengan 30 hari sebulan, maksudnya 1 hari 2 muka surat. Tuan-tuan, 1 hari 2 muka surat aja. 2 muka surat aja. Asal-asal banyak ada 2 muka surat. Tak apa, nampak macam banyak. Selai aja, selai aja. Selai aja Quran tu, selai aja. Sehari selai, sehari selai, sehari selai. Selai aja. Rasa-rasa boleh tak sehari selai tu? Apa tangguh? Rasa boleh tak? InsyaAllah tuan-tuan, sehari selai je. Tuan-tuan nak buat macam mana? Tuan-tuan baca pagi satu muka, petang satu muka ke? Ikut tuan-tuan lah. Cuma satu je. Tuan-tuan nak accomplish, satu je. Istiqamah tu je. Istiqamah. Istiqamah tahu nak dapat istiqamah tu pada dia. Mujahadah. Tak mujahadah. Lawan. Nak dapat mujahadah tu tahu apa kunci dia? Sabar. Kalau tak sabar bukan satu muka surat. Satu ayat pun tak boleh baca. Betul tak ni? Ha. Apa faham tak ni? Sebab setiap kali nak buka Quran, ujian macam-macam. Oh. Tambah Quran duduk kat handphone ni. Kan? Kita jenis Quran kat handphone kan? Tak apalah tuan-tuan. Saya ni taklah rigid sangat. Asalkan tuan-tuan baca aja. Saya pun baca Quran pakai yang ni je tuan-tuan. Sebab kita pun faham nak buka Quran, nak duduk, nak bersila, buka rehan, ambil wuduk, pakai tak lah. Tidak ni kan? Kita baca yang ni lepas-lepas main subuh. Dah memang jenis yang ni duduk melekat kat tangan je. Nampak macam mana? Tidak ni? Ni duduk dalam poket. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullahalazim. Alladzina ina. Astaghfirullahalazim. Buat macam mana tuan-tuan? Ni. Saya minta satu boleh tak? Nak minta satu tuan-tuan. Nak minta satu ni je. Boleh tak? Waktu kita tengah zikir tu. Tak payah pegang Quran dulu lah boleh tak? Tak payah pegang Quran. Tak payah pegang handphone dulu boleh tak? Boleh tak ni orang putera petanah ni? Saya nak minta satu ni boleh tak? Sebab tak saya tengok ni banyak sangat bawa keluar info tu. Faham tak? Semua bercahaya wajah-wajah masing-masing. Lepas mayang tadi ni, semua naik nur kat muka habis.
Nak ni. Boleh tak jangan pegang handphone dulu, tak tepi dulu, tak payah pegang lagi. Tumpu saat ni sedang mengadap Allah ni. Sedang zikir ke Allah ni, zikr nama ni zikrullah. Zikrullah tu nama zikir tu ingat, ingat Allah. Tu kita tengah duk ingat Allah tu waktu duk astagfirullahalazim. Tu zikrullah nama dia, ingat Allah. Kalau ni dia panggil zikr handphone. Mana ni? Sabar saya tak tepi dulu. Tapi nak buat macam mana benda melekat kita? Handphone pun duklah ni. Tapi nak buka Quran, nak buka Quran kat handphone, dia jari ni, dia pi WhatsApp dulu. Kita nak tekan ikon handphone sebab handphone punya apa ni, dia punya apa tu, dia panggil apa? Shortcut tu apa dia punya tu? Kan? Ha. Dia punya application tu kan? Dia orang tu, tepi dia WhatsApp. Tepi pula ni Facebook. Waktu dia nak tekan tu, jari dia nak tekan tentang Quran, dia lari pergi tepi. Geram tu, tuan-tuan. Memang macam tu. Yang tu dia kena sabar. Sabar. Tuan-tuan, paksa diri. Paksa diri ni dia panggil mujahadah. Mujahadah perlukan kepada kesabaran. Boleh tuan-tuan? Ingat, yang pertama, sabar dalam melakukan ibadat. Sabar dalam melakukan ibadat. Ibadat ni susah nak buat. Sebab dia tarikan dia banyak, ujian dia banyak. Kita nak bangkit sembahyang tahajud, Allah. Kalau tak sabar tak boleh tahajud, tuan-tuan. Kalau tak sabar tak boleh baca Quran. Kalau tak sabar tak boleh ni duduk dalam kuliah ni kat pukul 9 ni. Mak ni, pukul 9 dah Ustaz ni. Aku apa kan nak ontik ni? Ni baru satu, dia habang ada tiga. Aku apa nak ontik, Allah. Kalau tak sabar tak boleh, tuan-tuan. Ibadat sangat perlukan kepada kesabaran. Boleh, tuan-tuan? Yang kedua, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, tuan-tuan. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dia panggil Allahumma salli alaihi wasallam Muhammad. Sabar dalam meninggalkan kemaksiatan. Ini pun kena sabar ya. Sabarlah nak meninggal maksiat. Sebab maksiat ni seronok. Maksiat ni benda yang sesuai dengan nafsu kita. Nafsu kita memang nak macam tu. Nafsu kita nak tengok yang seronok. Nafsu kita nak tengok benda yang tak patut. Tahu siapa duk pujuk kita ni? Tahu siapa duk pujuk kita? Dua musuh besar kita. Yang pertama nama dia syaitan. Yang kedua nama dia nafsu. Ulama sebut, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, jihad ni tuan-tuan, dia ada tiga. Jihad ni ada tiga. Bila sebut jihad, dia ada tiga. Yang pertama, jihad dalam melawan musuh yang sebenar. Perang. Pergi duduk dalam medan perang, perang musuh tu jihad. Yang kedua, jihad dalam melakukan ibadat. Nak buat ibadat, nak beramal dengan ilmu yang kita belajar, tu pun jihad. Dapat ilmu, nak buat amalan, tu pun kena jihad. Dan yang ketiga, jihad melawan musuh yang namanya syaitan dan nafsu. Ha ni semua. Musuh. Salih Allah semua. Lawan syaitan. Nak lawan nafsu. Godaan apa ni? Kuat tuan-tuan. Syaitan dengan nafsu ni, dia bukan pegang tangan kita untuk pergi buat maksiat tu. Tak. Dia bisik lah. Bisik. Nama bisikan syaitan, nama bisikan nafsu. Nak kenal macam mana beza antara bisikan nafsu dengan syaitan ni? Bisikan nafsu ni tuan-tuan, dia merengek. Macam baby, macam budak-budak nak benda. Dia merengek tu nafsu. Ha nak ni? Jomlah. Cantiknya, oh, subhanallah. Macam tu. Ha nak, kalau orang lelaki-lelaki, dalam sport rim kereta. Kedai sport rim. Ha nak ni? Ha. Yang perempuan jenis bag ke apa ke, tudung ke apa. Macam tu lah. Meringit itu nafsu. Kalau syaitan dia plan, dia rancang. Apa ni nak buat macam mana? Apa ni buat macam mana? Buat silap ni. Perancangan, tu panggil syaitan. Tuan-tuan, nak meninggalkan maksiat, kita akan berhadapan dengan dua musuh ni. Sama ada musuh nama nafsu atau musuh nama syaitan. Masalah dia ialah, maksiat ini dia sangat seronok dengan nafsu kita ni. Sangat sesuai dengan nafsu. Sebab tu, jangan mula buat maksiat. Sebab meninggalkan maksiat kepada orang yang belum pernah melakukannya itu lebih mudah daripada meninggalkan maksiat kepada orang yang pernah melakukannya.
Tuan-tuan faham nak maksud apa? Kita yang tak biasa minum arak, kita tak rasa apa sangat bila tengok butir arak, tuan-tuan. Faham tak ni? Tengok cop arak ke apa, semua orang pakai baju, tuan-tuan sekalian, cop Carlsberg ke apa, Heineken ke apa. Tuan-tuan tengok, kita tak rasa apa sangat. Tapi orang yang biasa minum arak, dia tengok tu pun boleh, oh. Dia tak tahulah. Dia dah rasa, dia dah pernah rasa. Saya tak tahulah, tuan-tuan, kita pun tak nak rasa. Orang yang sokok, berhenti sokok. Oh, jangan memel, tuan-tuan. Kita waktu tak, waktu kita sokok dulu, jangan harap kawan tu nak bagi rokok. Kedekut, piang. Rokok sebatang. Harap beli sendiri lah. Kedekut, tuan-tuan. Kita bagi tahu, kata kita berhenti rokok. 20, kotak 20, dia buh kat depan muka kita, tuan-tuan. Kurajak, tuan-tuan. Kawan kita ni pun. Tengok kotak rokok pun, tuan. Sebab dia dah rasa. Dia dah tahu macam mana rasa dia. Orang yang pernah berzina, tahu macam mana zina, tuan-tuan sekalian. Masa cemat. Orang yang pernah minum arak tahu. Sebab tu jangan mula buat maksiat. Sebab nak meninggalkan maksiat tu susah. Bukan setakat tu. Syarat taubat nasuha ialah menyesal dengan apa yang pernah dia buat. Faham tak ni? Nak menyesal tu paling payah. Bila benda yang dia rasa tu, dia tahu sedap dia macam mana. Dia mungkin tak buat dah. Dia mungkin azam tak mau buat lagi. Tapi nak sampai tahap menyesal dengan benda yang dia dah pernah rasa sedap dia tu, susah. Kau faham tak saya cerita apa ni? Ni? Sebab tu maksiat jangan mula. Jangan mula buat. Dan dia buat tentang dia susah nak tinggal. Dia panggil apa? Sabar dengan maksiat. Emai. Sebab tu Allah offer kat kita semua kenikmatan-kenikmatan yang kita tak boleh nak buat waktu hidup di dunia. Tuan-tuan rasa macam orang yang biasa minum arak, sabar-sabar arak ni, nanti dekat syurga nanti Allah akan bagi sungai arak kat dia. Minum tak mabuk. Sedap, sedap. Macam mana sedap? Tak tahu. Tapi ada sungai arak. Orang lelaki-lelaki suka perempuan. Macam mana? Ada sini orang lelaki tak suka perempuan. Alah, dia suka lelaki-lelaki sendiri. Itu dia panggil munyit. Tanda. Allah jadi macam tu. Zuyinalinnasi hubbus syahawati minan nisa. Allah cipta manusia dia suka pada perempuan. Yang buat macam mana? Tapi bukan semua perempuan kita boleh ambil. Faham tak ni? Ustaz Syamad. Cantik perempuan tu. Lawa perempuan tu. Tuan-tuan. Dia tak kenal kita. Hidung penyet kenal dia. Faham tak ni? Bukan label dia. Tapi seronok tengok. Seronok tengok. Syok tengok. Sabar, Ustaz. Sabar, Ustaz. Nanti bidadari tuan bagi kat. Ada kat kita ni, tuan-tuan sekalian, kat dunia ni. Yang dia nak rumah hebat. Kenderaan cantik. Siapa tak nak? Tapi kita tak ada kemampuan tu. Kita lalu tepi Putrajaya, tuan-tuan. Tepi tasik tu ada rumah-rumah besar-besar kan tepi tu. Teringin kita nak ada rumah macam tu. Cantik, tuan-tuan. Saya pun teringin. Tapi mampu dan nak beli. Putra Perdana dia pun bayar tak habis lagi. Sangkut juga 2-3 bulan kadang-kadang. Tuan-tuan, kita tak mampu. Tapi jangan pergi cari yang haram untuk dapat benda tu. Nanti Allah akan bagi bidat. Allah akan bagi istana dalam syurga. Yang batu-batunya daripada permata, batu daripada emas. Tuan-tuan boleh bayang, ni, simen dia tu, bata tu daripada emas. Bata daripada perak. Bata daripada mutiara yang berongga. Mutiara syurga. Yang kalau ada orang berjalan di sebelah sana, dia nampak kelibat orang berjalan sebelah sana tu. Mutiara tu, mutiara yang berongga. Tuan-tuan tahu tak, simen dia tu, simen yang duk... Dia panggil apa? Pengikat di antara bata-bata tu. Itu dibuat daripada misk. Wangian syurga. Tuan-tuan, bukan pakai simen biasa ni. Pakai wangian syurga yang jadi pengikat batu-batu tu. Ni pasirnya daripada mutiara-mutiara. Tuan-tuan, salam alaikum Muhammad. Allah, tuan-tuan. Faham tak? Habang saja sama. Tuan-tuan nak kenderaan dunia. Kereta hebat-hebat. Siapa tak teringin? Faham tak ni tuan? Saya lihat simak. Tambah kereta usat-usat ni. Rosak je banyak. Kereta saya rosak masuk workshop lagi tuan. Kerja masuk workshop. Mau tak masuk workshop. Sebulan jalan RM10,000. Kalau servis RM5,000 dua kali servis sebulan. Tuan-tuan boleh bayar. Kereta tu menjerit tu. Tolonglah. Sudahlah. Faham tak ni? Tak larat dah dia pun tuan. Teringin kita nak pakai kereta hebat-hebat. Tabak saat tuan. Jangan sampai kita mencari yang haram untuk kita dapatkan kenderaan yang hebat. Sebab ada orang yang dia nak satu benda, dia buat rasuah.
Ada orang nak satu benda, dia menipu untuk dia dapatkan duit untuk dia beli barang-barang tersebut. Sabar, sabar. Allah bagi nikmat yang lebih hebat dalam syurga nanti. Sabar, sabar. Sabar. Boleh? Tak buat nak puas hati yang sebut. Yang ketiga, tuan-tuan sekalian. Sabar. Sabar apa, tuan-tuan? Sabar dengan qadha, qadar, ketentuan Allah. Allah bagi kat kita ni hidup. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayati liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa huwal azizul ghafur. Allah jadikan ni mati hidup ni sebagai ujian kita. Allah nak tengok siapa yang buat amal paling baik sekali. Tuan-tuan sekalian, salli ala sayyidina Muhammad. Dalam hidup kita, tuan-tuan, Allah bagi kat kita satu benda nama ujian. Ada takdir yang Allah tentukan dalam kehidupan kita. Ujian, sebagai ujian. Tuan-tuan, ada orang dapat nikmat, dia rasa seronok. Kadang-kadang nikmat tu ujian kat dia. Dia bukan berasa. Kalau ujian tu dalam bentuk musibah, dia berasa. Dia berasa ni ujian, Allah uji aku, Allah uji aku ni. Tapi dalam bentuk nikmat, dia tak berasa, tuan-tuan. Ada tak orang dapat nikmat banyak-banyak-banyak, makin kaya, makin kaya, makin kaya. Dia kata ni ujian kat aku ni. Ada orang kata macam tu? Tak, dia kata apa? Alhamdulillah Allah bagi nikmat sangat banyak. Walhal, dulu boleh main masjid lah, tak main masjid dah. Dulu tuan-tuan ni masjid Putra Perdana ni tuan-tuan. Salli Allah Sayyid Muhammad. Waktu bumbung belakang tu pun tak ada lagi. Ha ni, waktu jemaah pun tak ramai macam ni. Waktu duduk aircon pun tak ada, kipas besar ni pun tak ada lagi. Ha ni, waktu tu dia istiqamah main masjid. Main masjid tak berhenti-berhenti. Tiap-tiap hari main masjid. Semayang kadang-kadang tu imam tak ada. Dia jadi imam, kadang-kadang Tok Bilal tak ada. Dia jadi Tok Bilal. Lah ni, tak nampak upa dah tuan-tuan. Tak main langsung lah. Bukan pindah tempat lain. Ni duduk Putra-Putra ni lah. Tapi pasal apa tak main dah? Dah bisnes makin maju. Bisnes makin kaya, duit makin banyak, bisnes makin maju, projek dan projek sini. Dah tak sempat main masjid dah. Nikmat dah tuan-tuan. Nikmat dah tu. Tu nikmat tapi ujian kat dia sebenarnya. Istidraj nama dia. Tidak ada kena-mengena yang hidup ataupun yang mati. Tanya yang pergi cari siapa-siapa. Saja buat mereka-mereka cerita bilah. Dia nak cerita, bila main ujian kat kita, kita akan sedang. Ujian bentuk nikmat tak berasa. Ada orang kadang-kadang Allah uji dengan kesakitan. Sakit dia. Ya Allah, pasal apa lah Allah uji aku macam ni. Ada orang Allah uji dia dengan hilang harta benda. Pasal apa lah Allah uji aku macam ni. Ada orang diuji dia dengan kematian anak, kematian keluarga. Macam-macam bentuk ujian yang kita lalui dalam kehidupan kita. Nak masuk syurga, sabar. Sabar. Macam mana nak main tahap sabar ni tuan-tuan? Yang pertama, sangka baik dengan Allah. Sangka baik dengan Allah. Allah takkan zalim kat hamba dia. Sebab Allah sayang pada hamba dia lebih daripada seorang ibu sayang kat anak dia. Tahu tak? Satu hari, Nabi SAW duduk dengan para sahabat. Ada seorang perempuan, dia kehilangan anak. Cari, lari, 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 cari, cari, cari anak, cari tak jumpa. Dia ambil anak dia sakit. Dia ambil anak orang yang bayar anak dia, dia susukan. Tiba-tiba dia berjumpa anak dia. Dia ambil anak dia tu, dia peluk anak dia, dia cium anak dia, dia susukan anak dia terus. Nabi kata apa? Tengok seorang ibu tu sayang kat anak dia. Tengok ibu tu sayang kat anak dia. Agak-agak sanggup dah ibu tu lempar anak dia dalam api. Tidak, ya Rasulullah. Sungguh, Allah sayang dekat hamba dia lebih daripada ibu tu sayang pada anak. Tapi kalau Allah sayang kat kita macam tu, siapa dia uji kita? Tuan-tuan, dia uji kita sebab sayang kat kita. Dia masih memerhatikan kita. Dia masih pandang kita. Dia tak mau kita jauh daripada dia. Sebab kita kalau dapat nikmat sekali kita lupa kat dia. Dengan sikit ujian kita angkat tangan balik doa kat dia. Tu yang dia nak. Macam layang-layang. Lepas langsung jatuh. Lepas kena tarik sikit. Lepas tarik sikit. Supaya kita tak lalai dan jauh daripada dia. Tu yang dia nak. Faham tuan-tuan dan puan-puan? Dan pasti ada hikmah yang terkandung di sebalik ujian. Mesti ada hikmah yang terkandung di sebalik ujian. Maka sabar. Sabar. Ingat tiga sabar ni. Baik tuan-tuan, jadi dalam hidup kita ni, kita akan berhadapan dengan tiga benda ni. Setiap hari.
ibadat, maksiat, ujian. Tuan-tuan, cuba hidup, cuba susun hidup kita supaya kita dah tak buang masa kita dengan benda yang tak dimanfaat. Sudah-sudahlah, usia-usia kita ni tuan-tuan, tak payah hidup sibuklah, kalah 1-0 itu, sudahlah. Saya duduk panjang-panjang cerita ni. Menang, menang pun tak payah duduk tulis lah dalam Facebook, saya orang Kedah, sudah-sudahlah. Cuma nak beritahu tuan-tuan, ialah madrasah saya kat Kedah. Tuan-tuan, sampai satu had, sampai satu umur tuan-tuan, dalam tak payah duduk pikir dah benda-benda yang tak patut kita pikir, cukup-cukup lah. Tuan-tuan ingat, kata Qadhi Iyab, dia kata apa? Di antara alamat Allah berpaling daripada seseorang, di antara tanda Allah dah mula berpaling daripada seseorang itu, ialah dia akan disibukkan dengan perkara yang tak jadi manfaat untuk akhirat dia. Kita faham tak ni? Hidup kita ni, hari ni tak sempat main duha. Pasal apa? Ada benda yang tak manfaat untuk akhirat kita yang kita buat. Hari ni tak sempat baca Quran. Pasal apa? Pasal ada benda yang tak manfaat untuk akhirat kita yang kita buat. Dia duduk sibuk aja, dia duduk isi hidup kita dengan benda-benda yang tak manfaat pun. Tahu pasal apa? Takut Allah dah mula tak mau pandang kat kita. Tuan-tuan faham tak? Ni usia-usia kita ni tuan-tuan. Nabi kata, min husnil islam maritarkuhu ma la ya'ni. Di antara tanda eloknya Islam seorang itu, ialah dia meninggalkan perkara yang tak jadi manfaat untuk dia. Cukup-cukup lah tuan-tuan, cukup-cukup lah. Cukup-cukup dah main-main dalam hidup ni, sudah-sudahlah. Cukup-cukup lah tuan-tuan. Tak payahlah duduk pipi tengok wayang, tak payah dah lah, cukup lah. Ha ni. Ni dah tua-tua dah pergi tengok wayang lagi. Cucu ajak Ustaz. Pergi tengok end game. Ayalah. 2 jam pun tuan-tuan. 3 jam pun duduk dalam panggung wayang tu. Mau mati dalam wayang tu macam mana? Orang AJK Masjid Putra Perdana. Dia dapati meninggal dunia dalam panggung wayang. Oh tuan-tuan, subhanallah. Ha nak? Takkan keluar sorabak esok orang kata apa? Ya Allah, hebatnya AJK Masjid ni mati dalam panggung wayang. Ya Allah, ini mesti syurga jannatun na'im ni. Ada orang kata begitu? Ada lah orang kata tak ada 4 ling ke 4 long ni nak mati. Tuan-tuan, ujung-ujung usia ni tak payahlah. Boleh tak saya nak minta kita susun kehidupan kita supaya kehidupan kita jadi sesempurna mungkin untuk akhirat kita lah ni. Faham tak? Ada seorang ulama, seorang ahli abid. Meminat kita nanti. Seorang ahli abid, dia buat ibadat pada Allah. Ibadat-ibadat sampai dia letih. Dia penat. Penat, dia tak larat. Kita penat tuan-tuan. Kita duduk ulang alik main masjid ni bukan. Penat. Penat tak tuan? Penat. Orang lain relax kat rumah tuan. Relax tengok TV kat rumah. Syok kan? Tuan-tuan main duduk sini lenguh. Anak 9 suku tak berhenti-berhenti lagi. Dia nampak ni duk urut betih lah, dia picit ibu jari lah. Tu signal-signal tak berhenti-berhenti lah. Saya faham signal tu, sebab tu saya sebut kata 5 minit yang sebutnya. Tuan-tuan, dia pun duduk di rumah seronok, syok tuan-tuan kat rumah. Pasal pemain ni penat, letih. Mana ada ibadat tak penat? Puasa penat, qiyam mulai penat, nak pergi masjid penat, nak mayang sunat penat, baca Quran penat. Siapa kata tak penat? Tapi penat sat je tuan-tuan. Seorang ahli abid, dia buat ibadat-ibadat-ibadat. Mula dia penat, dia tak larat. Allah letih. Tahu apa dia buat? Dia korek satu liang dekat dalam tempat ibadat. Dalam rumah dia, dia korek liang. Liang kubur tu. Dia korek kat situ. Setiap kali dia penat, dia pergi baring kat dalam liang tu. Lepas tu dia kata kat diri dia, tentu try buat ni mahu tak? Tentu tak jelah korek liang. Tak korek liang. Tentu pergi beli batu nisan. Tulis nama tuan-tuan siap kat situ. Tulis tarikh lahir. Tarikh mati tinggal kosong. Lepas tu tuan-tuan tak kat depan rumah. Yang paling best tuan-tuan tak tepi TV. TV tu tuan-tuan tak belah sini tu, belah sini tu. Wah tuan-tuan real lah. Tuan-tuan mana buat tu? Tuan-tuan subhanallah. Dia korek liang. Lepas tu bila dia penat, dia pergi baring kat dalam liang tu. Dia kata kat diri dah, eh ni, kalau betul-betul hang duduk dalam posisi ni, apa yang hang nak? Apa yang hang nak minta daripada Allah?
Dia kata, sudah pasti. Dia jawab sendiri, sudah pasti aku akan minta untuk balik ke dunia untuk aku buat amal soleh. Kan Allah kata dia tu? Dia kata, hai diri, Allah masih bagi kamu peluang tu. Tunggu apa lagi? Ha, bangkit buat ibadat. Dia bangkit, dia sambung balik ibadat dia. Tuan-tuan, Ibnu Qudamah Maqdisi, dia kata, kamu tengok ke kuburan tu, kamu pergi tengok kat kubur tu, kamu tahu tak apa yang ahli kubur minta? Ada ahli kubur yang kata apa? Ya Allah, bagilah aku keluar ke dunia untuk aku buat satu rakaat je sembahyang, kalau satu rakaat tu akan mengampun dosa aku. Ada ahli kubur yang kata, ya Allah, bagi aku keluar ke dunia aku untuk baca subhanallah sekali je, kalau satu subhanallah tu akan mengampunkan dosa aku. Tapi tak boleh dah. Kita ni tuan-tuan, Allah bagi peluang lagi. Buat apa? Buat amal elok. Buat amal elok. Daripada bangun tidur sampai tuan-tuan tidur balik, tuan-tuan susunlah bagi kita komplitkan amal kita yang berbaki kehidupan kita ni untuk kita bawa balik bertemu dengan Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak Allah jadikan kita ni tuan-tuan melainkan untuk ibadat ke dia. Ibadat ke dia. Maka tuan-tuan, susun jadual amal kita elok. Susun kehidupan untuk elok. Sabar dengan tiga benda ni. Maksiat buang, sabar. Faham tak ni? Ibadat sabar untuk kita buat. Qadha qadar, ketentuan Allah, tuan-tuan sabar. Allah sebut, siapa yang tak sabar dengan qadha ketentuanku, pergi cari dunia lain, pergi cari tempat duduk lain. Siapa yang tak sabar dengan ketentuan aku, pergi cari Tuhan lain. Allah kata. Tuan-tuan, insyaAllah, mudah-mudahan kita menjadi hamba Allah yang sebenar-benar macam mana yang Allah nak kita jadi. InsyaAllah, mudah-mudahan dalam kehidupan kita, kita dah jadi orang yang sabar dalam menjalani kehidupan, dan kita akan balik bertemu dengan Allah dalam keadaan Allah redha kat kita. Kita redha pada Allah dan Allah juga redha dekat kita, insyaAllah. Cukup sekadar tu. Saya minta ampun, minta maaf salah dan silap. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini diberkati oleh Allah SWT. Aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tuan-tuan, ni ada buku-buku saya, ada dekat luar sana. Kat mana, Bat? Kat mana? Belakang tu. Tuan-tuan boleh dapatkan dekat belakang saya ni, ada tiga buku saya. Yang latest lah, Amalan Mengundang Rahmat. Ini Amalan Hidup dalam Sunnah. Semua buku-buku saya buku amalan. Tuan-tuan boleh dapatkan, dan inilah nak isi jadual harian kita, insyaAllah. Saya buat jadual siap-siap untuk tuan-tuan follow. Dan kalau tuan-tuan rasa ada kawan-kawan kita yang belum nak, yang nak pergi haji, tuan-tuan saya cadang tuan-tuan beli dan tuan-tuan bagi mereka untuk mereka boleh guna dekat sana. Saya buat jadual siap-siap untuk dia follow. Kita tak boleh pergi haji tahun ni. Kita nak pahala orang pergi haji tu boleh kat kita. 100,000 kali ganda tuan-tuan. InsyaAllah tak ada hadiah yang paling cantik melainkan hadiah buku, insyaAllah. Mudah-mudahan ini manfaat. Dan kaunter wakaf juga kita buka kat luar sana untuk pembangunan, pengurusan dan pembiayaan pelajar Kompleks Islam Darul Faizin, pondok moden yang kita bangunkan di Bandar Baru Kedah tu. Kalau tuan-tuan nak tumpang sekali, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, insyaAllah. Mudah-mudahan jadi manfaat pada tuan-tuan dunia hingga akhirat, insyaAllah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.